Murid tak masuk sekolah, gajah pula yang masuk. Siapa tu? Kelibat seekor gajah dirakam menceroboh kawasan sekolah kebangsaan RPS Kemar, Tigerik, Perak, Selasa lalu. Mujur, tiada sesiapa yang cedera kerana sesi persekolahan bersemuka ditangguhkan ketika ini disebabkan perlaksanaan perintah kawalan pergerakan. Menurut pengarah Jabatan Perlindungan Hidupan Liar dan Taman Negara Perhilitan Perak, Yusof Sharif, gajah betina berusia di antara 30 dan 35 tahun itu merosakkan pagar elektrik yang dipasang di sekeliling sekolah berkenaan. Tak ada sabun, tak ada makanan. Tambah beliau, perhilitan memasang pagar elektrik di sekeliling sekolah terbabit sejak November lalu bagi mengelakkan insiden gajah liar memasuki premis tersebut. Pada masa yang sama, Jabatan Perhilitan menerima berita sedih apabila seekor gajah jantan mati dipercayai dilanggar lori di Jalan Kerik Jeli. Siasatan lanjut mengenai kes ini sedang dijalankan. Justeru, Jabatan Perhilitan menyeru orang ramai berhati-hati jika melalui kawasan lintasan hidupan liar bagi mengelakkan sebarang kejadian yang tidak diingini. Sebarang maklumat kejadian boleh disalurkan ke talian tertera